Kita teruskan dengan perkembangan banjir. Jumlah mangsa banjir di Sabah dan Sarawak beransur baik apabila jumlah mangsa di pusat pemindahan di dua negeri itu menurun kepada 7,886 orang berbanding sebelumnya. Bagaimanapun, jumlah mangsa banjir di Perak dan Kelantan masih kekal seperti sebelum ini. Di Sabah, jumlah mangsa banjir menurun kepada 4,636 orang daripada 1,646 keluarga berbanding 5,577 orang yang direkodkan pagi tadi. Di Sarawak, bilangan mangsa kini menurun kepada 3,250 orang berbanding sebelumnya. Samarahan mencatatkan jumlah mangsa banjir tertinggi diikuti Limbang, Kuching, Miri dan Mukah. Di Perak, jumlah mangsa banjir kekal sebanyak 77 orang di dua pusat pemindahan iaitu di Perak Tengah dan di Hulu Perak. Sementara itu di Kelantan, bilangan mangsa banjir kekal 255 orang di 8 pusat pemindahan di Kuala Krai. Hmm.